Assalamualaikum, selamat pagi. Hari ini saya bertugas pagi. Pada pagi ini tugas menyelamat mangsa banjir kawasan Kampung Gadik. Kampung Gadik telah dinaiki air. Jadi minyak air ada mangsa. Ya, mangsa terperangkap dalam rumah. Air sungai penuh. Hari ini pasukan bomba unit Japam pun ada hadir di lokasi. Bang. Ya, ya, saya. Nah, air deras semakin naik. Empangan air telah pun naik, telah melempah daripada sungai. Sekarang tugas kita ni nak pergi menyelamat mangsa yang terkunci dalam rumah, tidak boleh keluar. Okey, sekian saja. Assalamualaikum.